Video mana yang ngeri nai? Oh, enggak ada nak. Oh, ini. Hello, boy kau. Mama nak melayan neng na? Dah neng na? Neng na? Neng na? Dada lebera, jauh sang dada ya. Lengor biku ber. Oh. Eh, boy boy mini, jauh sang. Ah, mini. Wow. Apa ni tu? Ni tu, ni tu, ni tu. Ni tu. Dah, akanya, ni tu. Akanya, neng nabe. Dah, asal benda. Ada orang sakit. Hei, mana? Oh. आप डाउन करो ना। आया। हाँ। बढ़िया। स्माइल। मिनी। मिनी। हाँ। बढ़िया। दे। मिनी दे बाबा। Sini apa malam ya? Ni tu. Tadi sir. Sini apa? Hah? Tadi subung. Angin ni dia. Belum mana ro? Kerja mana nak nanda?